Okay, mari kita tengok pula example yang kedua. Show that differentiate ln x over s is equals to 1 minus ln x over x squared. Hence, find integrate 1 minus ln x over 2x squared dx. Okay, so yang ini dia macam lain sikit. Okay, sebab bila awak differentiate dia, awak kata awak dapat 1 minus ln x over x squared. However, soalan nak 1 minus ln x over 2x squared. Nanti kita tengok eh. Okay, so first kita tengok dulu show ni. So macam mana nak buat, kita akan guna quotient rule. Okay, kerana atas bawah ada x. Jadi kita akan guna quotient rule. So u adalah ln x, v adalah x. So differentiate ln x dapat 1 over x, differentiate x dapat 1. Kemudian kita akan guna formula v u prime minus u v prime over v squared is equals to v adalah x, u prime adalah 1 over x minus u adalah ln x, v prime adalah 1 over v squared, x squared. Okay, simplified dia. So, x over x mati. So, I can dapat 1 minus ln x over x squared. So, kita dah dapat dah lah. Differentiate ln x over x is equals to 1 minus ln x over x squared. Shown. Okay. So now kita nak cari integration ini. So kalau kamu tengok dekat sini, apa yang berbezanya dekat sini? Sini 1 minus ln x, 1 minus ln x dah ada. Tapi yang bezanya dekat sini, kat bawah ini. Sini 2x squared, sini pula x squared. Jadi apa yang kita nampak, sebenarnya dia darab dengan 1/2. Okay. So sekarang saya nak cari integrate 1 minus ln x over 2x squared. So dia 1/2 buat keluar. So dia sebenarnya dah 1 minus ln x over x squared. Okey, jadi kita akan guna relation di antara differentiation dan integration. So, kita akan nampak daripada yang atas ini, saya ambil. So, dia akan jadi macam inilah. So, integrate d dx ln x over x. Jangan lupa mak ayah. Okey, mesti sama dengan integrate 1 minus ln x over x squared. Okay, so basically-nya integrate jumpa differentiate mati. So basically-nya integrate 1 minus ln x over x squared is equals to ln x over x plus c. Okay, but we want 1 over 2 times 1 minus ln x over x squared. Kita nak yang ni kan? Jadi, therefore, integrate 1 minus ln x over 2x squared is actually 1 over 2 ln x over x. Plus C.